Assalamualaikum dan selamat sejahtera Kami daripada kumpulan 8 Akan membincangkan dua teori psikologi Yang diterapkan dalam filem animasi Frozen Pada tahun 2013 Iaitu uh, Teori pengurusan emosi Dan juga teori identiti sosial Kami akan mengaitkan kedua-dua teori ini Dengan watak-watak utama Dan perkembangan emosi serta hubungan sosial Yang dipaparkan dalam filem. Semoga pementasan ini dapat memberi kefahaman yang lebih mendalam tentang aspek psikologi yang tersembunyi di sebalik jalan cerita dan juga perwatakan dalam filem ini. Kita menyaksikan dua orang puteri kerajaan Arendelle, Elsa dan Anna. Elsa dilahirkan dengan kuasa sihir untuk mengawal ais dan salji. Namun selepas satu insiden semasa kecil yang hampir merakut nyawa Anna, Elsa terpaksa menyembunyikan kuasanya daripada semua orang termasuk adiknya sendiri. Setelah ibu bapa mereka meninggal dunia, Elsa dinobatkan sebagai ratu. Namun, semasa upacara pertabanan, kuasanya didotak kepada orang ramai dan dia melarikan diri ke gunung. Menyebabkan kerajaan diselumbungi oleh musim sejuk yang kekal. Anna memulakan perjalanan berbahaya untuk mencari Elsa dan memulihkan keadaan. Dalam perjalanannya, Anna dibantu oleh Kristoff, seorang penjual ais, rusia setianya Sven dan lelaki saujil comel bernama Olaf yang dicita oleh kuasa Elsa. Penggemaran ini membawa Anna kepada penemuan tentang kuasa sebenar kasih sayang, iaitu bukan sahaja daripada cinta romantik, tetapi daripada ikatan kekeluargaan yang terus. Seterusnya, teori pertama yang ditempati dalam filem Frozen ialah teori pengurusan emosi. Menurut Daniel Kogolan 2002, Emosi merujuk kepada suatu perasaan dan fikiran yang khas, suatu keadaan biologi dan psikologi yang cenderung untuk bertindak. Teori pengurusan emosi merujuk kepada proses di mana individu mempengaruhi emosi yang mereka alami dan bagaimana mereka meluangkan emosi tersebut. Ini termasuklah strategi seperti penindasan emosi iaitu menyambungkan ekspresi emosi dan penilaian semula kognitif iaitu mengubah cara berfikir tentang situasi untuk mengubah kesan emosinya. Penindasan emosi dapat dilihat dalam 9.6 minit iaitu babangnya mengajar Elsa untuk conceal it, don't feel it, don't let it show. Watak Elsa dalam Frozen menunjukkan tiga strategi utama dalam teori pengurusan emosi. Pertama, penindasan emosi. Sejak kecil, Elsa ditekankan untuk menahan perasaan takut dan menyembunyikan kuasanya. Dialog Conceal Don't Feel menunjukkan dia tidak dibenarkan mengekspresikan diri. Akibatnya, kuasanya menjadi tidak terkawal. Kedua, penghindaran situasi. Selepas kuasanya terbongkar, Elsa melarikan diri ke gunung. Ini menunjukkan dia cuba lari daripada tekanan sosial dan ketakutan yang mencetus emosi negatif. Ketiga, penilaian semula emosi. Dalam adegan lagu Let It Go, Elsa mula menerima dirinya dan kuasanya. Ini menandakan perubahan positif dalam cara dia melihat dirinya. Dan hasilnya, emosi Elsa menjadi lebih stabil. Seterusnya, saya akan terangkan tentang teori pengurusan emosi dalam kehidupan seharian yang melibatkan dua strategi iaitu penilaian emosi dan penilaian semula kognitif. Pertama, penilaian emosi penting dalam mengawal emosi dalam situasi sosial atau profesional. Contohnya, menunjukkan emosi seperti marah atau sedih secara berlebihan tidak sesuai dalam suasana kerja atau pembelajaran. Ia juga boleh membantu mengelakkan konflik yang tidak perlu kerana meluahkan emosi secara spontan boleh menyakitkan hati orang lain. Yang kedua, penilaian semula kognitif membantu mengurangkan emosi negatif dengan mengubah cara kita melihat sesuatu situasi yang tertekan. Sebagai contoh, melihat cabaran sebagai peluang untuk belajar. Ia juga dapat meningkatkan prestasi kerja atau pembelajaran dengan mendorong kita mempunyai mindset berkembang dan menerima kegagalan sebagai sebahagian daripada proses pembelajaran. Jadi, kedua-dua strategi, strategi ini sangat penting untuk kesejahteraan emosi dan kejayaan dalam kehidupan seharian. Seterusnya, contoh teori pengawalan emosi dalam kehidupan seharian, seperti dalam kalangan pelajar, ialah apabila seorang pelajar berasa kecewa selepas mendapat bakar rendah dalam tugasan. Namun, dia memilih untuk bertenang dan menilai semula maklum balas secara positif. Ini dikenali sebagai penilaian semula kognitif atau kognitif reappraisal, iaitu mengubah cara kita menilai sesuatu situasi untuk mengurangkan tekanan emosi. Tambahan pula, apabila pelajar ini diajak oleh rakan, dia tidak bertindak balas secara agresif. Sebaliknya, dia memilih untuk menahan diri dan meluahkan perasaannya kepada guru kaunseling. Ini dinamakan sebagai penindasan emosi atau emotional suppression yaitu mengawal ekspresi emosi untuk menjaga keharmonian sosial. Teori dua ialah teori social identity. Teori ini diperkenalkan oleh Henry Tajfel dan John Turner pada tahun 1979. Teori ini menjelaskan bagaimana identiti diri terbentuk melalui kealian dalam kumpulan sosial. Dalam teori ini, individu mengaitkan harga diri dengan kumpulan mereka iaitu in-group Terdapat tiga komponen utama dalam teori ini. Pertama ialah pengkategorian, iaitu mengelompokkan orang kepada kumpulan seperti kita dan mereka. Kedua ialah pengenalpastian, iaitu individu mengenalpasti diri dengan kumpulan tertentu. Ketiga ialah perbandingan sosial, iaitu membandingkan kumpulan sendiri dengan kumpulan lain untuk meningkatkan harga diri slide seterusnya menunjukkan bagaimana teori identiti sosial ditunjukkan dalam filem Frozen. Yang pertama ialah pengkategorian sosial di mana Elsa kecil tidak sengaja menyakiti Anna. Ibu bapa Elsa menasihatinya untuk menyembunyikan perasaannya. Kesannya, dia lebih banyak memendam emosi dan menjauhkan diri. Yang kedua ialah identifikasi sosial. Identifikasi sosial dapat dilihat melalui babak Lady Girl di mana Elsa membina istana ais. Istana Ais ini merupakan identiti, identiti defensif untuk melindungi dirinya Dan ketiga ialah perbandingan sosial Perbandingan sosial dapat dilihat melalui babak di mana Elsa dianggap sebagai ancaman Kerana tidak senaja membukukan Arandel Hal ini menyebabkan ia rasa rendah diri dan rasa bersalah Kerana tidak dapat menyesuaikan diri dengan masyarakat sekeliling Seterusnya, kepentingan teori sosial identiti dalam kehidupan seharian. Pengkategorian sosial membantu sos individu mengenal pasti kedudukan mereka dalam struktur sosial. Kedua, memudahkan interaksi sosial dengan ahli kumpulan yang sama. Seterusnya, identifikasi sosial meningkatkan rasa kepertitaan dan identiti diri. Ia dapat menjadikan pelajar lebih bersemangat dan setia kepada institusi. Kedua, membina identiti positif yang menyumbang kepada kesejahteraan diri Dan akhir sekali, perbandingan sosial Yang pertama, boleh meningkatkan keyakinan diri tetapi juga berisiko menimbulkan stereotip dan konflik antara kumpulan Yang kedua, mendorong motivasi untuk mengangkalkan imej kumpulan Contoh teori identiti sosial dalam kehidupan seharian ialah Seorang pelajar USM berasa bangga dengan pencapaian universiti seperti ranking dunia dan aktif berkongsi kejayaan USM di media sosial. Ini menunjukkan in-group favoritism iaitu rasa bangga terhadap kumpulan sendiri yang meningkatkan identiti dan harga diri pelajar. Dalam kerja kumpulan, seorang pelajar dari fakulti sains rasa kurang selesa bekerja dengan pelajar dari fakulti sastera. Mereka beranggapan hanya pelajar sains yang lebih kritikal dan layak memimpin. Ini menunjukkan pembentukan kumpulan, iaitu perbandingan sosial yang wujud antara fakulti dan membentuk stereotip berdasarkan identiti kumpulan. Baiklah, sebagai kesimpulan, filem Frozen telah menggambarkan teori pengurusan emosi dan teori identiti sosial melalui watak Elsa. Elsa telah ditekan untuk menahan emosinya sendiri sejak kecil lagi, lalu menyebabkan kuasanya itu tidak terkawal. Melalui uh, lagu Let It Go, dia mula menerima dirinya sendiri dan emosinya jadi lebih stabil. Tindakannya melarikan diri pula menunjukkan uh, satu bentuk penghindaran emosi. Dan, uh, yang kedua adalah dari sudut identiti sosial. Elsa telah dikategorikan sebagai satu bahaya dan dia perlu mengasingkan dirinya sendiri untuk melindungi orang lain. Apabila Erendel tu dibekukan oleh Elsa secara tidak sengaja, masyarakat mula melihatnya sebagai satu ancaman di sini kita dapat lihat ini adalah satu bentuk perbandingan sosial yang mengukuhkan lagi rasa terasing dalam dirinya sendiri. Nah, secara keseluruhannya, filem Frozen telah mengajarkan kita bahawa penerimaan diri dan sokongan orang yang tersayang amatlah penting untuk kestabilan emosi dan pembentukan identiti. Sekian sahaja daripada kami. Terima kasih.